plastik yang higi-higi lah. Ignizer jatuh. Target jatuh. Tak, tak. Kuning. Aku ni lah. Aku... Kau apa? Sikamain. Oh, sikamain. Confirm terbalik. Eddie pun sikamain kan? He is a sikamain. Orang lagi eh? Orang lagi? Yep. Eh, alamak, fanboy. Eh. Yelah, bocui ya sir. Tembak damage tu boleh? Tembak api dia. Eh, ni atas. Eh, belakang. Dia letak api dia kat kita. Ah, dia letak api dia kat kita. Tembak. Tembak api dia. Api dia belum down. Sikit. Api dia heal eh. Belakang sikit. Belakang sikit. Kami. Ada refresh ah. Dia refresh pula. Apa tu? Api kat atas. Api kat atas sini tempat aku. Batang balik. Cepat. Tempat aku. Aku dah. Sini tempat aku. Eddie. Biar dia. Biar datang sini. Relax kat sini. Ah, ini kau sebelah kiri tu je. Jangan buang. Amak. Ah, kanak-kanak kasi orang datang sini. Baik. Oi, mana ni? Tak nampak revive ah. Apa? Kanan rempuskan. Sampai tarik, jaga. Jaga, datang. Teriak sikit aku. Aku nak buang lagi ya. Sama akunya. Apa saja. On the left ada. Kiri pun ada ya. Yep. Eh, kiri. Heal kat aku, heal kat aku. Dia burung kot. Ambil triage. Mama, kacau. Satu jatuh. Nampak hijau. Ambil trias eh. Jangan tak ambil. Ya tuan. Trias. Eh, alamak aku tercampak tarik aku. Eh, jangan ke kanan. Jaga kanan. Zim. Okay. Alamak. Heal kat gua. Heal kat gua. Besok pun orang datang sini eh. Ada satu nak push ke kiri ya. Yep. Eh, hijau. Okay, nevermind. Eh, pergi kemai. Timak. Okay, patah balik sikit. Sini, tempat aku.
sini ada cover lagi. Oh no. Sini pun ada yang datang juga. I can show you the wall. Jaga ya. Mati dia. Revive. Kill dekat aku. Tak boleh relax. Sikam main datang. Sikam main. Kemain. Bye ya, aku agak chain reaction lah, so jangan. Kita losing cover lah. Makin belakang makin tak ada cover je. Oh, masuk lorong dong, rabak. Okay, go. Okay, let's go. Bubek, sini lah. Okay. Tempat aku. Lagi di sini clear AI dulu. Yeah. Siapa nak clear AI, clear dulu. Aku clear. Okay, jangan semua clear. Jaga, si kemai datang. Apa tu? Eh, belakang, jaga belakang, melipur. Apa? Siapa? Ada satu ejen. Alamak. Push dia, tunggu dia. Sana, pergi sebelah sana, Odi. Sana mana? This way. Berarti ni. Diorang datang eh. Tak kisah, tak apa. Relax. Kill kat gua. Ya, bye. Let's push, kah. Kill it. Padahal dia nak kena cong ni. Dia bisa nak tu. Amat jatuh eh. Ada heal. Tak apa, relax. Aku ada heal. Sini. Relax lagi. Alright, bye. Tengok dia nak datang tak? Datang tu. Yes. Ke kanan. Okay. Tengok dia. Max Apos pun dah datang eh. Okay. Kiri. Dia pasang. Patah balik. Tempat aku. Aku put. Dia dah jatuhkan dia. Nak biru lah. Nanti, kat sini dulu. Satu kali nanti kita push. Kasi diorang pecahkan diorang pendek dulu. Ada aku kuning sekali. Jaga kanan, jaga. Diorang tengah jatuhkan diorang pendek ni eh? Diorang jatuhkan diorang pendek apa tu? Sebelah kiri eh, diorang kat sebelah kiri. Okay, stand by ya.
Okay, sekarang push kat depan. Push, push, push. Biru nak go. Push. Tembak, tembak. Yellow going. Atau itu. Sekarang saya aku heal, bang. Tampak aja. Akan dia heal. Ah, okay. Ame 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 tak kisah. Di mana sat sini? Sana sana di sana. Get down. Get down. Kalau kau cabut cabut cabut. Eh sini sini. Eh sini jangan okay, okay, tu okay. Checkpoint tu checkpoint. Okey. Let's go. Gitu yang macam gitu yang dia takut tu. Satu dah jatuh kan. Orang push mesti orang akan cabut. That was like the most tactical fight ever, sir. Ah, sir. Sniper semua kita pakai. Steady, steady. Cool. Oh my god, Azim. You are number one, sir, Azim. Oh my god. I want to suck your cock, sir. Idi, kau isap konek lah. Idi, kau isap konek lah. Idi, kau isap konek. Idi, kau isap konek lah. Kita isap. Kau isap patai, patai. Patai. Kau akan patai besok. Dah aku dapat dah. Aku tadi ambil dia ambil bullfrog. Aku nak ambil kaya dia penuh lah. Eh, si kemai jangan jatuhkan lah. Nanti timer naik balik. Dah bunuh dapat dapat orang pay legendary. Stupid mah. Tak apalah. Amal lagging pula. Bukan ninja pepe. Dah aku nampak bufok. Tu aku macam zut. Zut. Ansa Eddie masih vacuum kan auto setting ni. Aku pay aku pay vacuum. Dyson. Dyson. Auto vacuum. Terima kasih. Dyson. Blow dryer. Mampus. Iyalah. Kita lari sampai Lexington lah. Kita keluar. Pause sekali eh. Yep. Korang kena pause seal tu bagus lah. Ni lah. Pause seal. Haa ok baik baik. So diorang ada blur sikit. Kalau tak ada target cepat. Ini cepat ni. Varanas. Varanas. Eh ada agent. Depan aku. Nasib kau, eh dia hilang eh. Tak tak tak, dia mati noise. That was magic lah. Lagi lagi, go go go. Mana kau, ini tempat dia tu. Mana terus eh? Terus terus terus. Drop heal lah, drop heal. Dah dah dah, jangan timbak sangat. Lari je. Mana kau 4 minit je. Komput ya, ni baru lari dark zone lah. Manipu. Eh aku dah kena bleed eh. Tak apa tak apa, lari je tak apa. Means ada agent kat belakang. Tak tahu tahu, tak apa yes. Tak apa, boleh jatuhkan ni. Parut semua. Kiri kiri, left. Aku baru kena timbak je kosong. Yep. Tak apa, lari je ni bermain. Mana po? Terus juga. Mari po. Ah, kanan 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 kanan. Soi soi soi. Terus eh, terus ni terus. Masuk lorong. Kali dah sofa ada dua kat belakang. Op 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 op. Lari lari. Eh, alamak, ijah, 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 ah, fuck. Lari, lari aja, lari aja, lari aja. Lari aja, ya. Aku tak ada biru, aku tak ada apa. Tak apa, tak apa. Lari aja. Nurul. Janji, Hamid. Janji, Hamid. Aina! Oh my god! My fangirl. I can show you the world. Yang ada voice packs, mah. Boleh spek aku jadi nemesis.
Alamak, aku lah lag. Aku lah lag. Ah. Eh. Eh, kimak. Rabak ni lag sah. Kanan eh. Kanan, kanan, kanan. Naik, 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 naik. Naik. Ah, ah, tak apa lah, lari bawah, lari bawah je. Tak apa. Keluar ke tingkap. Ah. Okay, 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 go. Naik 7-8 naik senang lah. Senang lari lah. Senang sembunyi. Naik heal dekat aku jatuhkan eh. Alright. Yang semasuk. Hey, eh, belakang lah Kaijan. Dekat ni. Tak apa, tak apa. Aku jatuhkan si main, tak apa. Jadi lari je. Is that guy yang team tadi lah. Firstnya team kita bunuh. Eh, aku kena shotgun. Aku kena shotgun. Aku kena shotgun. Aku kena shotgun. Aku dah nak tu. Aku dah nak tu. Mampu. Okay, go, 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 go. Lari, lari, lari. Aku dah kasih kau tu. Okay. Make it. Di lari aje. Mana? Di? Mana aku tahu, Eddie. Aku tak tahu kat sini. Di mana kau? Ke belakang, ke belakang. Lipo. Amak, Di. Ya Allah. Jahanam. Eh, siapa tu? Amak. Lipo dapat. Apa, apa, apa. Tak apa, tak apa. Dia ada seeker main. Okay, dah. Cabut, cabut. Alamak, Di. Sial. Amak. Tapi, tapi. Eh, eh. Sering. Dah, alamak. Di, kan, di, kan. Mana, Di? Tunjuk kat mana, Di? Jangan panik, jangan panik. Relax. He's on the floor, lari on the floor. Lari je, Li. Kau lari je, kau lari je. Mana kau nak? Okay, sika main kat aku, eh. Oh, kau nak camp sini? Tak boleh lah. Tak, tak. Ni dah tembus, ni dah tembus. Oh. Aku dapat, aku dapat. Eh, Azik, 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 Azik. Aku dapat, aku dapat. Azik, Azik, hijau, hijau. Hijau lah. Eh, dapat. Lari, lari, Li, Li, lari. Bukan kita boleh save. Zik, Zik. Wuhuu, nasib baik ada skill hit. Ninja. Zik, dekat tak? Eh, Azik jauh sah. Tak apa, tak apa. Aku tunggu, aku tunggu, kita tunggu. Eddie, slow down sikit. Okay dah. Nampak eh, sini nak kena ketat eh. Tak ketat, nampak ni. Siapa boleh kasih? Thank you. Ingat aku kat belakang bagus sat. Eh, di ni ada AI. Tak apa, tak apa, lari je, lari je. It's okay. Nanti aku jatuhkan tu. Sip is aching lah. Pause sekali, kasi kita hilang boleh? Yep, yep. Every time aku dapat, aku dah aku pause. So, diorang ada blur sikit. Ni diorang tengah blur ni, kita diorang tak tahu sangat kita kat mana. Dah, 7-9 senang lari lah, senang sembunyi lah. Lagi underground tu semua kan, oh yo. Tapi ini dapat juga. Eddie okay. Control lah sini. Oh, Eddie. Ni eh. Dia tahu. Ni Eddie yang Orchard Road. Di, jangan open space dia tadi, nak tepi-tepi ni. Pause lagi, kalau boleh. Soon, soon. Kena lari yang dekat. Oh, diorang dah tembak. Bukan, bukan. Ni bukan, ni bukan, ni bukan. Ya, yeah, ya. Yeah. Ni AI. Okay, okay. Lari, lari dulu, lari dulu. Tepat. Okay, mak. Ni pun aku jadi lost so kalau lari ni macam. Sesat 5 hari tadi. Iman ni sesat terberat dalam seluar punya sel. Seluar mak aku. Oh, cakap lah. Cakap lah. Dah nak keluar, nak turun. Eh, cakap lah. Kelang kabut. Tiba-tiba dia hilang macam. Eh, ada ada ejen, ada ejen. Pergi, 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 pergi. Turun, turun. Ready, lari, di. Alamak, Aziz pula kat depan.
Go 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 go. Go go go. Go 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 go. Jangan panik, relax, relax. Eh, siapa mesti ke main tu? Patikan boleh. Amak, kukilah. Mana ni? Ui. Amak dah lag. Okay. Dah, cepat, cepat. Diorang kat belakang eh. Aku sial lah, aku kena tag. Go, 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 go. Mana tadi? Eh, kena oh, datang. Amak. Lagi, lagi, lagi. Lari, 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 lari lu. Boleh lari eh? Boleh, boleh. Lari zigzag, lari zigzag. Turun lagi apa? Turun lagi apa? Tak apa, lari je. Lari je, lari je tak apa. Dia pun seram kalau dah nampak manhunt 4 orang lari depan dia kalau dia seorang. Miss Universe lah. Sial lah, biru aku tak ada pula. Ah, lagging pula. Korang okey kan? Okey, okey. Kat belakang, betul-betul kat belakang ni kan? Okey, okey. Di kau jangan drop heal, tak payah drop heal. Kau pop eh. Pasal kau first. Tekan je dia, kita ikut belakang kau dia ni. Nurul Ain, SB Maximus. Oh, Nurul tadi aku jatuhkan ini lah. Tak, tadi yang aku jatuh ke Sigma main kena dorang lah. Yalah, kena tag, kena tag, kena tag. Jangan lari. Tak kisah. Never mind. Ikut ini aje, Eddie. Pada dia nak lari. Kiwak ni lama lah, sial. 37 saat. Ah, di. Baik. Lari kat dia tepi ni. Jangan lari kat ni. 79. Boleh, pasal aku suka kena tag. Ah, tadi kau yang tu kan. Aku dah tengok encik dah tadi. Aku kalau ada biru aku dah pop sana ni. Dah. Calo bete ja. Eh, amak. Baik pasal ini lari. Nampak best ya. Pemandangan antarabangsa. Eh, aku mak, terselit lari, kat pokok. Lari, lari je. Terselit kat pokok. Lepas tersangkut kat pokok. Haa, siapa tu kalau mati tak handsome. Selit kat pokok. Lari, lari Zik, aku 3 saat je. Okay, okay, go, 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 aku dah habis. Alamak, kena tag lah. Tak apa, tak kisah, lari. Oh, lari. Azim dah 14. Di, kau berapa kali buat ni marathon kau cakap dengan kita mengaku sekarang? Tu, sukses, you. Lai, belakang kau belum. Tak apa, aku jaga Eddie. Okay, Eddie. Okay, lari je, lari. Continue. Eddie, lari je. Amak kau. Sini. Sini tu mana? Lari. Jangan tak ikut. Banyak-banyak kalau Azik mati tak ada apa-apa apa. Sukses juga apa. Yeah! Semua dah habis. Okay, masuk jump point. Jadi, checkpoint mana jalan? Yang sebelah sini ni. Kongsi, jalan ke depan lah. Di, lari je jadi. Okay, jom. Diorang mesti nak bunuh kita ni. Pasal kita dah ambil, diorang punya bullfrog. Diorang punya bullfrog. Diorang ada bullfrog. Kita treat bullfrog. Yeay, we are the champion. My friend. We are home. Let's play. Keep on fighting. Tini. Aku tak boleh masuk. Ya ke? Siapa kena tag? Semua dah masuk. Apa kau ambil tadi? Korang sapu-sapu benda. Aku tak ada satu benda pun sapu. Aku dapat bullfrog. Aku dapat bullfrog. Di, kau tengok Di. Wah, predatory. Self-preserve.
uncomplicated. Aku ada bullfrog. Aku ada bullfrog. Di. Last warning ah. Aku bawa masuk tembus cubiding. Lepas tu tak tahu kan mana. Semua dah kelang kabut. Tumpat